awak tu ada rupa. Energy pun power. Rugilah kalau tak expose semua tu kan. Maksud Cik Razi apa? Apa kata? Awak cubalah jadi macam ni. Artis ni. Just untuk kerja. Kalau awak free hair kan, saya yakin si ramai gila akan follow awak. Saya pun tak nak. Cuma takutlah tak biasa. Saya faham. Alah, awak tak payah takutlah. Zaman sekarang ni, orang tak kisah pun. Cuba tengok drama Buku Tujuh tu. Awak pun suka tengok kan? Cuba awak fikir. Kawan-kawan awak ramai yang tahu awak ada di talent saya. Takkan awak tak nak do something kan? And lagi satu. Lagi awak buat macam tu, lagi senang tau awak dapat duit banyak. Tak percaya? Awak boleh tanya talent-talent saya. Berapa banyak income diorang, takkan awak pun nak sia-sia kan kan? Klik link di bio untuk sumbangan Tabung Perjuangan PPIM.